Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzab wahdah. Alhamdulillahi rabbil alamin, الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام وكتب علينا بشريعة الصيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الممدوح في القرآن والمبعوث للعالمين رحمة. اللهم صل وسلم على محمد صاحب الخلق العظيم وعلى آله وصحبه وأدركنا بخلقه وأدبنا بأدبه وأعنا على استنان بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم. Maksudnya, dan katakanlah, segala puji tertentu bagi Allah yang tiada mempunyai anak dan tiada baginya sekutu dalam urusan kerajaannya dan tiada baginya penolong disebabkan sesuatu kelemahannya. Dan hendaklah engkau membesarkan serta memuliakannya dengan bersungguh-sungguh. Suratul Isra ayat 111. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sidang hadirin yang berbahagia, kehadiran satu Syawal sememangnya dinantikan oleh semua umat Islam untuk meraihkan Hari Raya Aidil Fitri. Ianya adalah lambang kemenangan hasil dari kesungguhan mendidik nafsu dan kejayaan membina personaliti diri dengan amalan-amalan soleh sepanjang Ramadan. Aidil Fitri bermaksud kita kembali dalam keadaan bersih daripada segala dosa. Tiada lagi dosa sekiranya kita benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bulan Ramadan dan pada malam-malam terakhirnya. Memahami makna Aidil Fitri akan membuat seseorang merasa sentiasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Seorang muslim yang kembali kepada fitrahnya akan memiliki sikap istiqamah memegang agama tauhid, yaitu Islam. Ia tetap akan berkeyakinan bahawa Allah Subhanahu wa taala itu Maha Esa dan hanya kepadanya kita memohon serta terpancar sinar ketakwaan dalam dirinya. Oleh itu, kemanisan memori Ramadan yang lalu juga usah dilupakan. Jika tidak kerana berkat Ramadan, maka tiadalah arti kemenangan fitrah bagi kita. Detik-detik indah melaksanakan ibadah dan amal saleh tersemat kemas dalam ingatan, manakala kehadirannya untuk kesekian kali pada masa-masa hadapan amatlah ditambah dan dirindukan. Jika direnungkan saat ini, apakah kita akan masih istiqamah dengan setiap amalan yang dikerjakan di bulan Ramadan itu, seperti membaca Al-Quran, beriktikaf, mengerjakan salat dan amalan-amalan sunat, bersedekah dan lain-lain lagi? Ingatlah, kita bukan hanya dituntut beribadah hanya pada bulan Ramadan. Cuma ganjaran ibadah ketika Ramadan, ibarat bonus yang dikunakan Allah Subhanahu wa taala kepada golongan yang bersungguh-sungguh merebutnya. Beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berterusan. Kerjakanlah amal saleh sebanyak yang mungkin untuk dijadikan bekalan, kerana kita mahu menjadi hamba Rabbani, bukannya hamba Ramadhani. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul amara rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum 'inda kulli masjidin wa da'uhu mukhlishina lahuddin kama bada'akum ta'udun. Shadaqallahul azim. Suratul A'raf ayat 29 yang bermaksud, katakanlah, Tuhanku menyuruh berlaku adil pada segala perkara dan menyuruh supaya kamu hadapkan muka dan hati kamu kepada Allah dengan betul pada tiap-tiap kali mengerjakan sembahyang, dan beribadahlah dengan mengikhlaskan amal agama kamu kepadanya semata-mata, kerana sebagaimana ia telah menjadikan kamu pada mulanya, demikian pula kamu akan kembali kepadanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sidang hadirin yang dimuliakan, Lebaran pada tahun ini pastinya lebih istimewa dan bermakna bagi kita semua. Mana tidaknya, setelah 2 tahun kita menyambut Lebaran dan suasana yang amat berbeza, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengembalikan kemeriahan Lebaran pada pagi yang mulia ini seperti sedia kala. Ini adalah kerana kita sedang berada pada pelaksanaan pasar peralihan endemik bermula 1 April lalu dengan banyak kelonggaran prosedur operasi standard. Endemik merupakan satu fasa yang terkandung dalam pengurusan kesihatan awam bagi penyakit berjangkit. Ia adalah keadaan di mana sesuatu penyakit atau agen pembawa penyakit sentiasa berada di dalam komuniti, namun kewujudannya berada pada tahap stabil dan terkawal. Walaupun begitu, harus diingatkan bahawa fasa peralihan endemik ini masih menuntut semua di kalangan kita untuk terus-menerus mematuhi SOP, termasuk memakai pelitup muka, penjarakan fizikal dan kerap mencuci tangan yang masih menjadi keperluan kita ini. Sekiranya ada individu yang bergejala pula, hendaklah mendapatkan rawatan segera, termasuk melakukan saringan secara kendiri atau menerus khidmat profesional. Apa yang menjadi kebimbangan sangat ini adalah ancaman terhadap kemungkinan munculnya varian baru COVID-19, ekoran pembukaan semula sempadan negara yang perlu diambil perhatian. Paling utama ialah kita perlu sedar dan sentiasa beringat bahawa fasa peralihan endemik bukan tiket untuk melupakan segala langkah pencegahan awal jangkitan COVID-19 yang diamalkan selama ini. Gunakanlah ruang ini dengan sebaik-baiknya dan janganlah sesekali alpa bahawa kita masih terdedah kepada risiko yang mungkin membawa pada. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat, sidang jemaah yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, sambutlah Lebaran dengan penuh kesyukuran. Syukur merupakan pengiktirafan terhadap kurniaan Tuhan dengan memujinya. Hakikatnya menzahirkan atas kesan nikmat pada lidah, hati dan anggota badan, di mana lidah memuji, hati mengiktiraf, dan anggota badan melakukan mengikut apa yang diredainya. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebelum Ramadan, dan supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat petunjuknya, dan supaya kamu bersyukur. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah melepaskan sebahagian kesulitan yang dialami kita 2 tahun kebelakangan ini. Usahalah kita mencemari dan menodai hari raya Idul Fitri dengan perkara yang dilarang agama. Elakkanlah pembaziran makan dan minum dalam penyediaan juadah. Hari raya bukanlah hari membalas dendam untuk makan sepuas-puasnya setelah sebulan berpuasa. Selain itu, dalam berpakaian serba indah dan baharu, peliharalah adab dan tata cara berpakaian tersebut agar tidak melenggari batasan syariat. Jauhkanlah persengketaan antara semua pihak. Sebaliknya, tautkan mahabbah, kasih sayang sesama saudara seagama. Seperkara lagi, khatib ingin menasihatkan hadirin sekalian agar dapat mengurangkan aktiviti penggunaan gadget dan media sosial dengan keterlaluan di musim perayaan ini, sehingga membiarkan hari raya berlalu begitu sahaja tanpa disedari. Hiasi kemeriahan hari raya ini dengan penuh kesyukuran dan amalan-amalan kebaikan. Nikmatilah anugerah Idul Fitri oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini dengan sebaik-baiknya. Sesungguhnya hari raya itu adalah hari bertambahnya ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga balasan syurga menanti kita semua, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قطر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Maksudnya, untuk orang-orang yang berusaha menjadikan amalannya baik, dikurniakan segala kebaikan serta satu tambahan yang mulia, dan air muka mereka pula berseri-seri, tidak diliputi oleh sebarang kesedihan dan kehinaan. Mereka itulah ahli syurga, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz-zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر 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 ولله الحمد. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كان بعباده خبيرا بصيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ittaqullaha ta'ala washkuruhu ala umumi ni'amihi la'allakum tuflihun. Qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. Sidang jamaah sekalian, marilah kita semua memperteguhkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Sesungguhnya apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya melalui ibadah puasa adalah sifat takwa, kerana takwa itu adalah sebaik-baik bekalan di hari akhirat kelak. Khatib ingin menyeru kepada hadirin dan hadirat sekalian agar kita bersama-sama meneruskan kesenimbungan puasa Ramadan dengan mengamalkan berpuasa sunat di bulan Syawal. Daripada Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an, yang mana Rasulullah SAW telah bersabda, "Man shama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Syawal kana ka siyamid dahr." Maksudnya, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan kemudian diikuti dengan 6 hari di bulan Syawal, ianya bersamaan dengan berpuasa sepanjang tahun. Hadis riwayat Muslim. Di hari raya yang mulia ini, marilah kita saling bermaaf-maafan antara satu sama lain. Padamkanlah setiap api kemarahan yang ada dalam diri kita. Hilangkanlah perasaan benci-membenci, hasad dengki, serta segala bentuk permusuhan antara satu sama lain. Jadilah diri kita golongan pemaaf, kerana di antara sifat penghuni syurga adalah mereka yang memiliki sifat memaafkan orang lain. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kaadhimin al ghaiz wal kaadhimin al ghaiz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Shadaqallahul azim. Yang bermaksud yaitu orang-orang yang mendermakan hartanya pada masa yang senang dan susah, dan orang-orang yang menahan kemarahannya, dan orang-orang yang memaafkan kesalahan orang. Dan ingatlah, Allah Subhanahu wa ta'ala mengasihi orang-orang yang berbuat perkara yang baik. Di akhir khutbah Idul Fitri pada pagi Syawal yang mulia ini, marilah kita berikrar untuk meningkatkan tahap ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjunjung tinggi syariatnya. Dalam pada itu juga, khatib ingin menarik perhatian sidang jemaah sekalian agar bersama-sama kita mengharungi masa peralihan endemik ini dengan sebaik-baiknya. Pastikanlah setiap aktiviti berhari raya seperti ziarah menziarahi, jaman Idul Fitri, perhimpunan kaum keluarga dan sebagainya mengikut lunas-lunas yang bersesuaian. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita serta murniakan kehidupan yang sejahtera dengan nikmat yang berpanjangan. Bergembiralah semua meraihkan kemenangan yang dikurniakan ini dengan penuh kesyukuran. Syukur di atas keselamatan, keselesaan dan kesejahteraan. Selamat Hari Idul Fitri, maaf zahir dan batin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك السميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا wa wulata umurina washmalillahumma bi'inayatika wa tawfiqi maulana al-malik al-amin al-karim as-sultan Salahuddin ibni al-marhum as-sultan Badri Shah wa li ahdihi sumu al-amir Tengku Syarafuddin Badri Shah ibni al-amin al-karim as-sultan Salahuddin wa jami' al-usrati al-malakiyah. Allahumma wafiqhum lis-sadad wa aslih bihim al-ibad wal-bilad واجعل التقوى لهم خير زاد إنك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا من كل سوء وأعذها من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان في كل حين وزمان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيئ الأسقام. اللهم ارحم موتانا وموتان المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.